So apa tengok lah yang mana hampa rasa nak tengok. Hampa kata apa? Nampak iya. Oh dia. Okay, so tak boleh tengok lah ilmu untuk malam ni macam mana. Best ke tak best. Okay. Makeup nak buat TikTok. Makeup nak buat TikTok pula dah. Makeup saya live dekat TikTok. Okay, makeup malam ni saya nak buat makeup Kak Chris. Kak Chris ni memang cantik gila lah kalau kita buat you all. Okay, makeup Kak Chris. Ramai yang tak pandai makeup Kak Chris kan? Saya nak mereka makeup Kak Chris malam ni. Makeup Kak Chris ni untuk pengantin pun saigok yang nak. Hai Bella, saya assalamualaikum. Selamat malam apa. Oh dia set ni. Nak try pakai kumpulan siap ni asal jadi elok tak? Hai Bella. Okay, Bella nak buat makeup Kak Chris lagi. Okay, saya nak mereka Kak Chris untuk malam ni. Kita nak buka lagu Umbrella kita. Tak ada copyright kot rasanya sebab kita buka remix. InsyaAllah tak ada apa-apa. Dia jangan buka yang copyright lagu lah. Tak boleh kalau untuk orang kata apa? Tinggal buka tu. Hamai dengan siapa? Kak Mawai ada buat. Ha? Lepas ada buat ha? Okay, saya start live dulu gitu. Oi, nak try pakai kuku pelekat ni. Tengok faham, tengok. Elok tak? Oi, Sat, bila nak try kuku pelekat ni? Hei, nampak kuku kau ada kunyit ni. Oi, lawa tak? Cantik tudung, Bila. Tudung terbaru daripada Duchess by CPG. Saya terbelit. Lalu saya bubuh lugu ni dulu. Saya selepang bubuh lugu ni je. Sebab apa? Sebab saat lagi, apa? Saat lagi saya pakai lain. Oi, lawa ni dia punya ni. Ish, oh nak buka ni. Sound dia tepi tu. Sat nak try buka Sat ni. Beli kuku ni beli kat Sasol tak kita boleh cabut kuku ni. Weh elok-elok kan. Wow. Elok. Ni eh bukan kot ni kot. Betul lah. Gam ni kot tu. Weh lembut. Oh, lembut senang sikit. Tu dia. Dia ada gam ni. So dia senang lah ada gam. So we shine together. Told you I'll be here forever. Sat weh, Sat nak try pakai kuku ni lah. Nak try pulak bela ni. Sat kita cabut lah, nampak kuku ada kunyit pulak dah. Oh, nampak tak tercempoi lah. Sat sajalah galak-galak. Ohoish! Ohoish! Okay, apa tengok yang TikTok, apa boleh tengok lah. Keep tengok macam ni, okay. Saya mau usah. Hai, assalamualaikum. Hai, makeup Babelas. Kuat tak gam dia? Weh, kuat weh. Bila aku beli kat Sasol, lepas tu dia punya kuku ni lembut. Syok lah, syok. Okay. Dia jerit lah. Contoh jerit. Ui, elok. Okay lah, dia taklah panjang sangat. Sat. Satu lagi. Bila wah. Okay. Bila nak buat makeup Kak Chris? Belajar malam ni. Saya nak buat Kak Chris tema baju saya lah. Kita mereka makeup. Hai. ada luar. Okay. Kita mereka lah untuk makeup. Orang kata apa? Malam ni. Siap. Nak pakai. Ya, apa tengok ni? Boleh lompok style. ambil. Boleh. Tertinggal. Allah makluruh. Saya ni kalau melatuh mesti makluruh. You can stand on. Oh, elok lah tu. Ui, elok lah cantik lah. Jadilah no. Apa-apa tak fili-fili takat gambar lagi. Betul tak kita cabut lah. Ui, elok lah. Tapi awak tengok dah rasa macam lain-lain pun. Betul tak? Dia ada gam. Dia senang lah. Dia ada gam ni. Ni. Ui, belok. Ya Allah, ya Tuhan. Aku boleh kepok tang tu. Tu dia. Okay, cerita start sekarang. Tu dia cerita start. Okay, Bella nak buat makeup malam ni. Bella nak buat makeup Kak Chris. Okay, full Kak Chris. Okay, boleh tengoklah saya nak buat makeup full Kak Chris. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Jom kita belajar untuk makeup malam ni. Okay, saya tak paksa untuk orang tengok. Kalau hamba rasa macam hamba nak tengok, tengok. Okay? Sat.
Sebab kita kena bagi segak-segak dulu ni. Bagi orang kata pun nampak. Line clear kau, line clear. Kau tengok Ustaz, line clear ke dia? Bella bila nak live masuk-masuk? InsyaAllah nanti Bella live. Biasalah dia tak main share masuk lagi. Okay. Awai lawa ni. Oi. Hai. Okay. Tengok lah Bella nak. Bella nak ni. Bella nak live ni. Okay, siapa yang baru masuk saya punya live ataupun orang kata baru follow saya punya page, saya kenalkan diri saya dulu. Hai apa, nama saya Nabilah Zulia Daini ataupun lebih dikenali dengan Muabelas. Muabelas, Muabela. Okay. Okay, saya seorang penghibur, penghibur makeup. Kecoh. Boleh tak tahu tu? Okay, kita tarik contoh. Sat, kita buat macam cantik dulu. Okay, nice. Okay, yang tu je. Saya berumur 28 tahun. Okay, berumur 28 tahun. Okay, lagi-lagi saya kenalkan diri dulu. Let dulu. Saya sudah kahwin dan ada anak tiga dah masuk 4 dah. Melawak. Tiga. Takatlah tiga dulu. Tiga. 4, 2 tahun lagi. Apa lah macam nak beranak? Beranak ni kalau tak sakit, saya beranak dah satu sorak. Pasal sakit tu lah. Tapi orang perempuan ni tak serik. Dia kata lah sakit tu, cueh, lurus. Apa? Meruah sorang. Oh. Sebab wanita ni seorang yang kuat gitu. Okay. Kelas kau nak cepat. Nak tiga ya. Okay, muka saya dah prep dah dengan pakai setting spray Okaya, serum. Sekejap saya tunjuk lah. Serum, moisturizer, primer kena bubuh siap-siap sebelum kita letak foundation. Okay, sebelum kita letak foundation, line clear. Okay, standby. Okay, sebelum kita letak foundation, ambil feeling-feeling mana? Nicki Minaj tu, kuku tu. Macam mana orang masih merok? Okay, ni saya pakai saya cabut lah. Okay, lagi? Yang tu je. Dah aku ni pencari hantar. Hantar apa? Cari bot. Ya ilah. Dia ni robot tu mana? Tu, duduk di luar. Kamu di luar. Ha, dia ni luar. Ha, dia di luar. Aku dah tak nak tahu orang kau. Ada kuih lagi, kuih lagi. Okay. Jom saya start sekarang. Okay, Bella akan lukis kening dulu. Bella nak buat makeup full kat Chris lah. Siapa yang tak berapa pandai tu, tengok malam ni. Hampa kena pergi pandai juga. Hampa jangan buat-buat tak pandai. Hampa semua pandai. Hampa saja aja kata tak pandai kan. Amboi kuku tu. Weh, ni kuku palsu nak. Sekejap saya cabut lah. Mana boleh nak pakai lagi ni. Sekejap saya cabut saja buat-buat sigok. Allah, apa ni. Biasalah perempuan ni. Kecantikan dengan perempuan ni tak lari. Memang sebab hati dalam jiwa. Mohonlah orang perempuan tak suka kecantikan. Penipu je. Koma tipu. Okay. Orang perempuan ni memang suka dengan kecantikan. Kan? Kita kecil-kecil dah main anak-anak patung dah. Macam betul niko-niko ke kahwin. Kucing tu dah jadi anak lah macam-macam. Okay, Bella akan ambil mana saya punya gel. Okay, saya ambil gel eyebrow. Okay, Bella akan lukis dulu kening Bella. Okay, apa tengok kening Bella, Bella nak lukis. Okay. Bella akan pakai gel daripada CPG kod 01. Bella nak mix dengan kod 02. Oh, dia macam mana tu? Makeup ilmu ni Bella nak kata apa yang Bella sampai ni hampa kena dengar betul-betul lah. Hampa kena bila hampa duduk sesaja tu hampa practice lah makeup. Betul kalau kata apa kalau takut makeup muka diri-niri dulu. Betul baru makeup muka orang. Okey, saya ambil ini adalah kening cacak, okey. Kening cacak wet kening punya untuk maintainkan kita punya kening. Untuk bagi kening kita menyacak tu. Aku heran lah setting spray Okaya aku ni berbotol-botol habis lagu tu ya. Syak nak ambil setting spray pula dah. Setting spray kau tak habis Pakai lalu habis lah belok. Oh dia. Sorry lah dia nak buat live ni. Padahal aku prepare macam-macam dah kat bawah aku ni. Ada jugalah yang terlupa dia tu. Hai Bella. Okay. Tak sempat nak practice Bella. Oi, duk kalut kat gerai. Oh, tak apa kok. Nanti rasa orang cuti-cuti tu kok practice. Okay. Bella akan letak okay, kening cacak ni untuk maintainkan kita punya bulu-bulu kening. Bulu-bulu kening kita yang mendatar ni bila kita bubuh eyebrow gel wet ni.
Dia buka eyebrow gel. Wax eyebrow ni. Yolish. Ha tu. Nama ahad. Bila kita letak dia, dia akan maintain. Dia akan nampak menyacok-menyacok lagu tu. Wuuuuy. Tak boleh lagu ni. Tak kena block. Ha, dia kena buka lagu biasa-biasa dulu. Okay. Tolong naik atas ni. Ha, letak eyebrow kening cacok tu. Kena buka lagu sikit. Dia kena buka lagu. Okay. Kening cacok ni kita nak bagi kita punya bulu tu. Kita punya bulu kening tu dia meninggi elok. Nampak? Dia menyacok elok. Dia untuk bulu kening dia. Tak usah lah duk pergi sikat bulu ceketiok blok ke. Jangan! Dia... Dia untuk bulu kening dia, faham? Lagi ha duk pergi bubuh bulu tak boleh menyacok bulu tu. Tak kira kepik-kepik pun tak boleh. Duk menyacok. Okay. Eyebrow wet kening cacok. Dia memang menyacokkan bulu-bulu kening kita. Tolak naik atas gitu. Okay. Untuk bulu kening saja, jangan lebih bubuh bulu ketiak, bulu rumah, segala-gala bulu orang ambil bubuh macam tu. Ha, mampoi. Jadi lama aku tak gelak lah. 2016 punya gelak ni. Okay, kita tolak gitu. Ha, nampak dah menyacok dah bulu kening tu. Ha, nampak dah weh? Ha, wow. Okay, kita tolak net lagu ni, haa. Okay, cuh. Okay, nampak tak? Bulu kening tu dia nampak ni. Awak menyacuk elok, bang. Sat, bila tolak net atas ni. Harga dia RM39.99 beli dekat Betty Beauty HQ. Dia punya Facebook dia, IG dia Betty Beauty. Kening cacok, saya panggil kening cacok lah. Okay, tolak naik atas. Nampak dah tu? Saya zoom sikit. Allah, buku-buku panjang nak zoom. Susah lah. Tosok dah tengok tang lain. Tengok tang kening saja. Tengok tang lain tampak kok. Tengok tang kening saja. Okay, kita nampak dah tu? Ha, nampak dah bulu tu dia dah jadi landok-landok. Hai Mila, hai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ermi, Malini, Joni. Oh, boy, nama dia. Belik lidah nak sebut ya. Tapi sedap. Okay, tolak. Okay, dah nampak nyacok-nyacok. Nampak tak tu? Dia nampak dia nyacok-nyacok lah. Comel dah. Okay. Kita akan ambil gel daripada CPG. Ni menatang apa Bella? Saya habak. Ni gel untuk lukis kening. Lalu duk pakai pensel kan? Pensel. Selalu duk pakai pensel. Pensel. Aku pensel pun boleh lah Bella. Okay, selalu duk pakai pensel kan? Kali ni ubah lah sikit. Pakailah gel pula. Barulah fili-fili muang gitu. Okay, ambil. Dia dapat sekali dengan brush. Jangan risau. Gel ni dia dapat sekali dengan brush. Okay, harga dia RM39 Malaysia. Abang kat abang. Saya nak serigak je muang bela abang. Abang saya tengok muang bela tu lah. Wah, ni. Tu, hampa tak puji pun. Aku yang puji diri. Okay, kita lukis. Kita punya bulu kita yang menyecok-menyecok tu. Okay. Hampa tengok ni. Okay, tu dia gelap macam rasak so mak aku tak. Ni kening, lukis bingkai dulu. Di bahagian bawah. Oh. Ah, lukis bingkai tu. Ah, lukis ke tu. Bulu menyacak, bulu tak ada, bulu menyambung. Semua teknik sama sahaja. Ah, cuma macam saya ni, kening saya ni sebab dia tak ada. Bawah-bawah ni memang tak ada. Memang tak ada, memang dilahirkan tak ada. Ah, dia memang dah terbentuk je lah tengok kini anak darah saya. Sama macam ni. Okay. Lukis dua-dua. Okay, nak bagi sama senang. Jangan start lagi. Start pada depan-depan dulu. Teknik baru. Tengok, nampak teknik baru? Kita bubuh. Pangkai depan. Ataupun pintu depan. Okay, baru kita terlajak tarik pergi belakang. Dia buat yang line dia nampak sendu sikit ni. Lain mesti apa? Duk sendu jangan duk sendu. Dia kena pergi campur anak. Nak lain mesti apa? Dia dendam campur. Oh, mana yang pakai kena nampak sigak lah. Pakai nampak cerai lah tu. Barulah semangat sikit. Bagi nampak orang yang nampak lah. Oh, tu jigak tu. Oh, eh jigak tu. Okay. Lukis di bahagian belakang. Okay. Abis belok kuku tu. Ni garu jubuk ni. Berdarah muka orang. Eh ni dah eh, ni kuku palsu beli kat Sasa. Sagi cabut dah dia pakai gam tu, koyok tu dia keluar lah sagi ni. Lah fili-fili ni Nicki Minaj sikit lah Paul ni pun. Haha, Allah lagu benda tak mak tau. Pada bapuk eh. Okay nice. Tarik pergi belakang.
Tau. Ah, tau. Tengok Allahu Allah. Okay, nice. Okay, tarik. Sambung balik kat depan. Pintu depan tu tarik pintu belakang. Tangsing tu. Saya lepas tu wayo belo. Ah, nak buat kenin tangsing tak mana pula dah. Pintu depan. Tarik pergi belakang pintu sing belakang ah. Tang tu mampah belakang ah. Ah. Omah pula pintu belakang tu sampah tu. Mampus lagi kata tujuh dini ajak ilmu apa ni duk pergi pintu belakang pula dah. Ah, tu aku nak gelak. Oh, sorry. Saya tergelak kuat pula. Ay, malam dia ceria lain macam eh. Eh, dapat vitamin buat lah. Okay. Okay, tolak macam ni. Tolak. Okay, sikat dulu. Ni saya tak bubuh lagi warna. Ah, tarik pergi belakang dulu. Okay, saya ingatkan kita punya umput-umput ni. Ah, anak Bella panggil mama. Anak Bella, Icha, Alisha tu kan. Anak sulung saya. Mama, awak kening kita. Awak kening kita macam umput dia kata. Ih lah, bungkok ni. Lepas tu kata, hai mana umput? Ni ni lah. Bulu kening. Oh, Icha nampak macam dengan umput-umput. Okay. Okay, kita buat bahagian depan lah. Ambil sampai depan. Ambil. Ah, oh, makeup Kak Krim. Makeup Kak Krim malam ni kening kena on point. Oh. Kita lukis bingkai dulu. Let dulu lukis bingkai dulu. Ha, satgi kini hang saya gah percaya cakap mau bela. Ambil, ambil, ambubo, ikut balik. Oh dia. Ha no. Ganas bela tu. Ha, kalau pun ah. Bela bukan jenis duk gelak. Ada. Saya jenis gelak jin apritnya ni. Nah. Mak bila kata tuduh hang macam jin prik nah hang ni. Nah, sekat tu kat TikTok aku pun tak tahu siapa. Elok ke tuduh apa tuduh daripada Dutchess by CPG. No, mesti pun dia keras gitu weh. Dia keras dekat dah. Okey, warnakan di bahagian dalam kening ni. Ah, warna. Okey, warna bagi dalam kening ni. Ha, bubuh bagi rapat-rapat ni. Ha, bubuh bagi sama-sama gitu. Okay, ambil kita punya sikat ni. Okay, blend. Bella nak buat kening Bella on point malam ni. Ya, segak tu lah. Apa tengok? Ya Allah, segak ya Robi. Haa. Apa tak kata apa? Aku lah kata. Bella ni tak perasan dia bukan dia lah. Saya ni kan suka melawak-lawak perasan tu. Okay, tolak man ni. Apa yang duk gelak lagi tengok kening kau awal-awal ni. Okay, saya buat macam ni. Sebab nanti kalau apa buat apa punya kening apa akan dapat result macam ni juga. Oh dia result lah. Eh motor siapa duk hangus tengah malam ni? Hampa kalau apa makeup kau apa kening apa macam ni ya. Ha, tapi hampa jangan risau. Hampa jangan risau. Kening hampa akan on point. Okay, kita ambil concealer. Okay, kita ambil concealer. Ha, rumput pun rumput lah jadi on point. Sungguh lah. Oi makeup Kak Chris malam ni cik. Oi makeup Kak Chris. Oh, lo, kesian lo. Kesian kat pokok tu. Tak nampak pokok dah ni. Okay, okay. Bella akan ambil concealer. Okay, saya akan ambil concealer. Ni concealer. Oh. Concealer reform ni, dia akan buat apa punya kening tu sama syak elok dengan risau lah. Okay. Okay, ni kening. Concealer bahagian bawah. Oh. Tengok eh. Bella pakai concealer refill. Ah, tengok ni teknik dia ni. Hampa kalau apa buat kening pun kalau apa ikut cara Bella pun akan dapat macam ni juga. Ah, noh. Emma bar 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 bar. Ish, awak jadi macam tu. Tak boleh lagu hang-hang ah, hang ah. Aloh, hang ah. Oi. Awak dah jadi hang eh. Loh, sat dia jadi hang lah weh. Sat kalau saya nak bagi elok-elok sikit. Loh, awak dia jadi hang teruk kat ni. Loh, awak yang mulut merah. Aku merah kat ni. Okay. Dia jadi hang ah, tak tahu siapa. Okay, tarik kon kita concealer bawah dulu. Okay, nice. Oh.
Oh dia. Saya nak pergi seregok malam ni. Hampa tengok muka Bella nampak leng lah malam ni ha. Nah. Nampak? Okay, saya buat sebelah lagi. Concealer daripada River. Tuh, tarik. Hmm, tu tengok tu. Hampa kalau hampa buat kening hampa apa jadi lagu ni weh. Mengan ni. Jangan terkejut. Dia akan lawa li bila kita concealer lagi. Kening satu lagi saya habak. Kalau buat sebelah jadi, sebelah tak jadi. Okey, sebelah jadi, sebelah tak jadi. Satu lagi tinggi sebelah ke. Itu adalah normal. Okey. Normal. Kening ni kalau kita sama ada dua tu memang hampirlah. Ada orang lukis kan? Bela awak saya lukis sebelah sama, sebelah tak sama. Normal dek. Kadang-kadang kau Bela pun tertinggi sebelah. Tahu. Sambung tu macam biasa. Okey, bahagian atas Bela akan ambil sampai depan. Okey, sebelum kita ambil sampai depan tu, okay, kita sikat dulu macam ni. Okey, sikat dia bagi dia menyacok-nyacok dulu. Okey, nice. Okey, bagi dia menyacok-nyacok dulu sebelum kita concealer bahagian atas tu. Allah, okey. Bila letak tadi kening cacak Betty Beauty. Okey, tarik turun macam ni. Okey. Kita ambil daripada line depan ni concealer. Okey, terus bawa. Oh. Allah, Allah, Allah. Tu, kening dah. Sebab tu saya suruh tengok tu. Yang ni untuk orang kata buat kening tu nampak on fleek. Okay, concealer Rifa. Concealer Rifa harga dia RM29. Dia bukan saja untuk tutup kening, buat kening ni kan. Concealer kening. Dia juga boleh ni nak tutup jerawat-jerawat merah-merah pun boleh lah sikit-sikit tu. Okey, bahagian depan ambil sama juga sebelah lagi. Oh. Tu nampak kena dah. Tu sagi hello cula. Assalamualaikum Kak Bel. Waalaikumsalam. Hai Lin. Hai Bella, hai Ira. Okey. Okey, tengok Bella buat, tarik tu bawah. Nice. Nampak dah kening Bella cantik kan? Ni baru kening. Sekejap saya nak ajak cut crease lagi. Full cut crease lagi. Hampa kena tengok full cut crease ni. Baru hampa tahu dia macam mana kan? Ya hayati, ya hayati. Ish, buat ini jadi hang tau. Kening saya jenis tak tak lebat. Kalau kat depan tu. Sat-sat macam. Kalau kat depan atas tu memang tak ada bulu kening. Susah sikit nak nampak macam natural bulu kening. Hai Ida. Ida. Kalau contoh bulu kening bahagian depan tak ada. Ida kena pakai macam. Allah. Cik Elliot sikit. Ida kena pakai macam gel eyebrow. Gel eyebrow ni. Dia bagus dia untuk kalau kita buat kening. Bagi menyacok satu-satu depan tu. Ataupun pensel lah. Tapi kena betul-betul sharp. Ida ambil. Ida tarik satu-satu-satu-satu macam tu. Jadi lah. Percaya Kak Bel. Tapi kena praktis. Hidup ni kena praktis. Okay, jangan risau. Boleh. Orang yang tak ada kening depan tu lagi senang kita nak buat. Kak Bel suka. Ui. Oh, kening lah. Menyacok elok lah. Kita sambung tu. Woi, tutup pintu. Ya. Tutup pintu mama kata. Mai dah. Mengacau tentera saya ni. Awak duk main kacau mama ni. Tak payahlah lagi syok karan tu. Bila sana. Aduh, mengacau orang pernah. Oh dia. Tutup pintu ni, aircon keluar ni. Nampak tu? Okay. Nice your kening lah. Nampak sharp elok. Okay. Allah. Tu dalam aku kata tak mau accident lah. Biasalah, biasalah kening ni. Dia nak sama, dia nampak dia macam nak elok dah. Zat-zat kita tambah sikit lagi. Wish I together. Don't you happy here forever. Kalau hujung tak sharp macam mana Bella? Kalau hujung tak sharp, dia atas concealer yang. Concealer kalau kita letak banyak dia akan sharp. Nampak lah macam Bella seletak sekarang ni, dia akan nampak sharp elok. Tu dia. Tu apa ini cerah merah ni.
Okay, tarik turun macam ni. Tarik macam ni. Okay, tarik turun macam tu. Okay. Tarik concealer ni turun ke bawah. Ni lama dah. Sejak 2000, orang kata apa, 2016 buat live, 2017 ni bila ajak dah macam ni ni. Saya ajak dah dulu ni, tarik concealer tu. Hang bawa naik atas kening pun tak ada masalah. Atas day-day tu, hang bawa. Bawa macam tu. Gitu. Allah. Ilah, ada tanya hidung. Pasal apa ada tanya hidung lama ingat ni? Hang dah rasa dong ke apa? Penyek hidung, main nak cabut dia hidung tu. Amboi. Loh, penyek betapa padan aku tengok. Mesti kena penyek apa dia lagi. Gatai penyeh lah pelan-pelan kau perempuan. Penyeh, ya Allah. Mampus betul yang kata tu. Okay, ambil brush kosong. Okay, kita just blam. Dip. Okay, tarik. Concealer ni turun ke bawah macam Bella buat ni. Weh, makeup Kak Krisya cantik malam ni. Okay, tarik. Okay, kita tarik bedak concealer ni. Bedak concealer pun boleh Bella. Okay, oi. Okay, okay, tarik macam ni. Hai Kak Bella, hai Yana. Kami baru nak pegang celok, nak riau dah Bella. Pakai tak jadi makeup dah. Ni, hang kena tunggu time dia leno betul-betul. Bagi makan kena kenyang, dia leno tu. Hang buat, praktis mereka. Nampak tu? Nampak tu? Okay, Bella tarik turun ke bawah ni. Okay, bahagian depan ni tolong naik macam ni. Baru dia nampak natural tu. Gitu. Baru dia nampak natural elok. Buat tu rasa tengok. Okay, blend. Tengok kening ni. Tu, sharp elok ni. Ni buat live nak kau. Bukannya buat video-video ke apa kan? Saya nak tunjuk apa teknik baru. Tu dia teknik baru lagi. Tak apa tengok malam ni. Tung. Nampak? Elok kening buat belok macam ni. Okay, kita kait sikit. Bagi dia nampak natural. Kita bedek sikit lah. Brush kosong ni ambil brush yang tak buat apa-apa. Okay, kita blend macam ni dulu. Ambil sikat kita blend. Okay, saya nak tunjuk teknik ni. Allah, kita sikat dulu bahagian bawah tu. Mama. Awal. Hadiah tu apa kecil? Hadiah apa? Yang tadi cukup. Mana ada hadiah? Ya, yang tadi cukup tu. Yang tentang tadi tu. Bila hang buka? Tadi. Oh, tu Aunty Berry bagi. Nanti Berry bagi. Hang pasal tu apa leno lah. Zat ni, hang yang kacau aku, hang yang aku dah buat kerja, aku tak tahu dah. Hei, tanya ni lah, tanya hadiah lah apa semua ni. Yang tadi aku duduk mengakang, duduk lama bawah tu, tak mahu nak tanya. Mama lupa lah, mana letak menentang apa ni. Yusof mana Yusof? Yusof tidak menutup. Yusof tidak menutup ya? Okey. Saya akan ambil concealer. Okey, untuk saya nak bagi nampak bulu kening, seketul. Macam bulu-bulu. Okay, saya Bella ajak. Ambil concealer. Concealer Reform ni ambil. Untuk kita nak buat macam kononnya macam kening ni nampak natural lah. Bila kita buat step ni, Pak Hang. Taruh. Nampak tak kening Bella? Nampak tak? Nampak tu? Garang ni omok cengih. Hang cari pasal. Ica sajalah. Ica cemuih dah. Dia tahu dah mak dia lagu tu. Ni, tolong ni atas ni. Nampak tak kening tu? Nampak natural? Untung lah. Untung. Nampak tak? Ambil tu orang suruh tengok. Bukan orang nak pergi. Bukan orang nak buat lesson show lah. Orang nak pergi lembu ni. Tu. Takkan tak simple eh? Nampak tu? Macam tanam pokok pandan depan tu. Sudahlah. Sudah. Ambil lah macam kening aku malam ni. Dia nak elok tu tu. Bawa baju elok. Tu. Nampak tu? Nampak? Tak elok-elok. Kena ambil concealer. Satu lagi brush tu kena sharp. Hang kena bagi sharp elok hang punya bruih tu. Brah-brah hang saya tunjuk ni. Ni pakai bruih concealer. Hang ni hang jenis nipis keras melekong ni. Hampirlah beli brush RM2 pun. Ambilah brush concealer RM2. Hang keras lagi elok lah. Dia punya brush ni. Sebab dia akan... Ay, dia berasa datang ni pula dah. Hang semua lah.
tu dia tu. Sudahlah tengok tu. Aku duk tambah lagi tok parit. Hai, tangan cah sangat eh. Tambah lagi tok parit. Nah, dah tu. Okey, jom kita buat mata. Sebut nama saya sekali. Hai Liana Yakub. Apa khabar? Makan apa ni? Masak apa ni? Saya hari ni masak. Tak ada anak tu. Kata menyebuk tu. Tu kata menyebuk kalah mak dia tu. Saya tanya hari ni saya masak apa sampai telur. Tak ada orang nak buat apa-apa hang ni macam bawang tu yang ni. Ilah yang stand ni pun dia bergegak lain macam. Hari ni saya masak sampai apa? Sedap tak mama masak? Sedap. Abang betul-betul hang nak moho. Sedap. Sedap berapa dalam 10 tu bagi berapa? Bagi berapa? Pandai. Anjek lebih ni, bagi 100 bintang ni. Mak tanya 10 lah. Dia bagi 100 eh. Okay, saya akan buat mata. Mata ni, ha, dia bagi segok mata kita ni. Bila pakai kotak lem, tak? Ni mata saya original, nampak? Mata original ni. Tu, dia juga lho. Luih tu. Okay. Jom kita buat mata. Mata ni, ha, segok dalam apa tengok Arabia, Turkistan, Pakistan, Gohegostan. Ha, macam ni, dia punya teknik ni. Apa duk tengok gemak apa gemak hak orang mekap elok-elok tu. Tengok ni step ni. Okey, nampak tu. Oh, sampai dah pandai dia. Itulah dia jet lebih malam ni. Sahat nak tidur bilik kau tu. Ngambui puluh besar gajah nak tidur bilik kau kacau orang eh. Bila tidur bilik hang tu? Aja. Oh, yang nak kerja tidur bilik mama. Kacau. Tak gajah mana orang boleh tidur gemak dengan ayah ni tak orang kata apa tak baik, tak elok. Dengar mama kata. Ngambui. Minggu dah tidur dengan bilik mama dengan abah dan pilih tidur bilik hang tu. Macam mana tidak 5 hari? Bukan hang, 5 hari. 5 hari tu seminggu dah lah. Pilih tidur bilik hang tu, tidur bilik orang aku. Kacau lah ni. Ambui. Okay, kita dek. Ambui kuku lain macam malam ni ni. Nampak tu? Kacau down. Ha, kacau down ni tidur bilik mama. Lalu tidur bilik hang tu. Buat elok-elok kemih, tidur bilik orang. Ambui. Pukul hang tu nak darah profession. Amboi. Hebatlah. Amboi dah mama ni ambil lah basuh baju. Duk, masuk. Banyak. Pukul hang spender hang tu. Allah tu ngecek elok aku kalau ni. Spender hang tu. Hang suka menyipu je aku dah tengok dalam bilik hang tu. Gulu-gulu meluat kan eh. Amboi. Ambil lah bubur dalam bakuin tu orang beli kat Kaison tu. Kaison lah Kaison. Ha? Kaison. Oh, Kaison. Ada orang beli bakuin tu bubuh lah. Benda-benda hang bubuh ni tu semua ni segelit lah tu. Kok hang? Apa ni mama nak tengok ni gulung-gulung tu. Benda tu. Unicorn hang tu. Penuh tak boleh belayang tu. Dia tiga kepin. Tak lah ambil kutik tu. Aku dulu ni sak hang tu. Tak nak kutik paha tu. Dia buat tu spender ikut dah ni. Nampak tak? Kita letak concealer. Aku nak ambil benda apa. Aku lupa lah. Okay, bubur eye primer. Okay, bubur eye primer. Nampak tak? Bubur eye primer macam ni. Eye primer ni untuk tahan guys shadow. Kucing. Salam daripada kucing Sarawak. Hi, Christine. Tu dia menarak dah. Tu dia menarak dah. Lama tak boleh tiak ni. Dia duduk himpai kampoi tu. Tu. Okay, nice. Dah, menetang pun duduk tempek ni. Okay, bila letak, ini adalah Lalisa eye primer. Lalisa ni, apa dia ni? Dia untuk tahankan kita punya eyeshadow. Kalau hampa nak segok, orang kata apa, eyeshadow hang tahan sampai malam, sampai maghrib. Daripada maghrib sampai ke subuh. Ni dia. Okay, eye primer Lalisa. Sekejap, yang TikTok ni awak, dia smooth sampai tak nampak. Dia punya tulisan ni bersepa. Tak nampak dah. Lawa kuku kau bila, beli kat Sasa ni kuku gap. Sekejap kita buang lah. Apa dia? Tak aku nak buat coklat hat tu biji. Lupa dah. Colour eyeshadow. Saya nak ambil colour eyeshadow. Lah kuku ni kacau. Nak panjang payah nak cokeh apa. Biar awak lah kuku panjang payah nak cokeh ni tabah ni. Ni baru pakai sebelah ni. Basuh berok ke mana ni no? Baik lah. Siapa yang kuku-kuku panjang tu? Ui, apa sampel eh? Apa pasal berok mana weh? Bela nak ambil cokeh ni kot pun tak henti. Dia. Okey. Kedua. Hang buat apa tu? Tuan nak cakap sorang-sorang hang buat live kau ke? Tak. Apa tu? Awak hang cakap
kat sorang-sorang. Best. Oh, lagu tu pun ada, pokoknya. Betul hang buat rekod-rekod hang, betul hang upload kat TikTok. Tak. Ha, betul aku buka, mama buka depan hang, hang malu. Okey, saya akan buat ini full cut crease. Okey, bila ambil eyeshadow. Pertama-pertama color yang Bella akan pakai adalah color Sat, dia biasalah dia duduk tengah ni bila orang kata apa duduk tengah tenung dia punya color ni kita tak tahu nak buat color apa Sat. Saya ni suka matching-matching saya punya color. Oh my god, color. saya akan ambil color pertama-tama, okey color ni lah. Color dia aku pun tak tahu nak explain kat apa color dia lagu mana. Hampa boleh tengok sendiri lah dia punya color. Hampa panggil color apa ni? Lah yang iklan ni pun menyebuk lah. Hampa panggil color apa ni? Dia bukan hijau, dia bukan kuning, dia bukan nude. Dia color dia macam... punya pasal hang lah. Aku pun tak tahu color apa. Tak kerti sebab dia jarang-jarang berlaku lah color ni. Kita bubuh color ni dulu. Tabuh color ni dulu. Jangan kacau mama. Lagi aku nak buat makeup kat Chris kot jadi kat King Kong kat ikut ni. Mama. Awak? Apa yang dia batuk? Apa dia patah? Ni. Ancak pun patah lah belakang tu duduk elok-elok. Haa, nude green. Haa, olive green. Haa, betul lah tu. Haa, betul, betul. Haa, betul lah tu. Haa, olive green. Lagi apa lagi? Color, champagne, olive. Hijau lumut kot. Pandai-pandai apa? Okay. Saya letak, Bella ada spray dulu dengan Gebu Beauty ni. Apa tak? Weh, kuku-kuku lain macam kot bola tu. Lain macam kedudukan dia tu. Nampaknya kita tendang bola. Gol masuk di situ. Weh. Okay, yang ni adalah cleanser Gebu Beauty. Sajalah nak abak kat apa. Jangan tau makeup ni. Kena cuci juga brush. Okay. Earth colour dia lah tu. Earth colour dia link sikit kot weh. Ni. Jangan tau makeup weh. Kena tau cuci semua buruh makeup. Okay. Yang ni Gebu Beauty Cleanser. Okay. Saya share kat sini lah. Apa yang contoh kalau orang panggil belas. Belas basuh brush guna apa. Saya pakai ni. Gebu Beauty Cleanser ni. Dia tak gaduh. Kita pergi jemuk. Macam jemuk kain tu tak gaduh. Tak gaduh. Pergi jemuk dah buruh-buruh ni. Ambil dia, mana kok mama punya tisu? Ambil dia, lepas tu spray dengan cleanser Gebu Beauty ni. Harga dia murah weh, RM23. Tu dia tu angin orang tua-tua lah tu. Lah, mana Gebu ku tadi aku pegang lah Gebu ku. Ica, Gebu ku. Ah ni. Ah, lime green, ah dia lah tu. Lime green, lime tak lime mana tau. Okay. Bella ambil spray, lepas tu ambil tisu. Okay. Halak tu kat tisu ni, dia keluar tu yang nampak tau. Tu, tu dia. Tu dia keluar habis tu. Ha. Cleanser dia murah saja. Okey, wangi nak mampu eh. Bau lavender tak lavender. RM23 tu, dia keluar habis tu. Lepas tu beruih ni hang tak gaduh nak pergi jemur, hang boleh guna on the spot. Spray sikit gigi ah. Ha tu. Spray tenyeh. Tenyeh dekat tisu. Ambil tenyeh gitu. Cleanser Gebu Beauty RM23 sahaja. Sabah Sarawak RM25, tak silap kau RM29 Sat, saya baca kat sini lah. Sat, RM28, sorry. Okay, nice. Okay, hang boleh guna tu habila. Hai, assalamualaikum. Okay, hang tenyeh lah lagi mana hang boleh tenyeh. Dia memang keluar gila kotoran. Okay, kita akan ambil color tu. Olive green apa? Olive green, green tak green kan? Tentu, dia punya color ni. Pertama, saya akan letak color ni. Okay. Eyeshadow ni brand 24A. 24A Artist Pass. Aku pun tak tahu brand apa. Tapi dia brand Morphe lah. Cuma tajuk dia tu. Brand Morphe. Malaysia tak ada rasanya. Kena personal shopper daripada overseas lah ni. Brand ni. Okay, saya ambil olive green ni. Saya ambil lagi ni, nampak? Tanya. Cantik tuduh Bella. Tuduh daripada Duchess by CPG. TikTok ni Duchess by CPG. Semualah nama sama je. IG, Facebook dia TikTok by CPG. TikTok by CPG pula. Duchess by CPG. Okay, saya... Buka lagu Joker lah aku, sebab aku suka Joker.
Okay, saya letak olive green ni dekat dekat atas ni. Okay, tengok Bella sebab eh. Okay. Nice, Blam. Sebelum nak letak eyeshadow, Bella kata tadi letak Lalisa primer. Okay, letak macam tu dulu. Ui, lagu ni karan. Awet Joker nama apa? Ha. Aku nak sebut tapi dia queen nama lah. What's the name you like juga? Okay. Han tanya awet Joker nama apa? Lupa. Apa queen dia tau? Halloween. Halloween bukan. Apa queen dia tau nama dia tu? Pudin tu berpandai hang ah. Dia punya kat tengkok dia, mama tahu dia ada pudin kat tengkok dia. Harley Quinn. Ha, Harley Quinn. Ha, Harley Quinn. Ha, Halloween. Bukak ayang aku. Harley Quinn. Weh. Dia tanya aku. Macamlah aku tahu ni. Harley Quinn. Ha, Halloween. Awak hantar buat Hollywood. Tahu apa benda tu? Dia tanya. Aku main pudin tu, oi. Tak duk main pudin lah. Okay, letak satu colour. Betul, weh. Colour dia macam colour-colour olive tu lah. Wala. Okay, letak atas soket mata. Tekan mata asal dalam. Itu adalah soket mata. Okay, Blam. Nampak tu? Hijau buah-buah kiwi lagu tu lah. Buah kiwi hat tak kupas kulit lagi ni. Ni colour dia. Sure let me. Aku nyanyi ni pengen syahdu leh macam ni. Dance. Oh dia. Okey, saya ambil tarik je ni. Okey. Okey, tarik pergi belakang. Memandangkan kita nak buat full cut crease ni olive green. Yes, olive green. Okey. Okey, tarik pergi belakang macam tu. Yes. Okey, blend. Ambil tekan mata rasa dalam. Okey, blend kat area tu. Blend macam ni. Hai Kak Bella, saya daripada Thailand. Hai Nisa. Terima kasih Nisa. Jauh tengok daripada Thailand tu tengok. Terima kasih watching me. Thank you for watching me. Okey, dah lawa. Nampak tak? Saya letak dah dia punya colour. Okey. Kemudian Bella akan ambil colour kedua. Oh dia. We my boy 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 boy. Kita pakai foundation. Ambil orang make up dia pun nak make up. Weh, siap sekolah! Tidak! Okay, colour kedua Bella akan ambil colour. Sebab Bella nak mix and match. Okay, saya akan letak colour ni. Okay. Oh sorry, okay Bella akan letak colour ni. Apa tengok ni lah dia punya colour lah. Dia kuning tak kuning guna lah. Bella double tempat yang sama double. Double. Okay, nice. Okay, letak double. Okay, tarik pun macam tu. Okay, dia jadi kuning tak kuning tu. Okay, tarik pergi di luar. Bawa pergi di luar sikit macam ni. Assalamualaikum Bella. Kau salah lawa ni cermin Bella. Bila pegang tu. Ni cermin muak Bella RM25. Tu tarik tu. Okay nice. Okay dia jadi macam tu. Okay Bella akan ambil colour ketiga. Colour gelap sikit. Okay Bella akan letak colour yang agak gelap sikit. Bella tengok dulu Bella punya mata dulu, mata Bella ni. Okay, Bella akan letak colour biru sikit. Nampak tak biru? Tu dia. Okay, Bella ambil brush yang sama. Okay, Bella letak colour biru pula. Saya suka mix colour. Tempat yang sama tapi bahagian hujung. Oh. Okay, bawa main pipe.
Okay, tempat yang sama kita matching-matching lah. Make up makeup mana ni? Saya suka buat tema-tema. Yes, nice. Okay, letak air dia soket mata. Okay, bawa ke belakang. Okay, nice. Makeup ni kalau siap. Tarik pika di luar mata. Okay, buat sebelah. Bagi sama dua-dua belah. Bagi sama bila kata. Okay. Oi, lawa lah tu, nampak tu. Mak saya minat kau bila. Ya Allah, terima kasih lo. Terima kasih banyak. Saya pun nak cari macam tu. Brand apa? Sephora. Yang ni brand Mopi apa? Okay, nice. Okay. Nampak dia punya colour? Aha. Tarik. Bawa buat pergi sama weh. Okay, dia awal-awal dia macam ni. Tapi sekarang kalau kita bubuh kita punya concealer macam cantik. Shout out nama kami. Bella. Love from Madinah Saudi. Cik Rindu Al-Ustaz. Hai Rosalinda Abdul Rahim. Ya Allah. Rindu. Kami rindu juga. Duduk sana syoknya. Terima kasih Empa. Ni tengoklah kami buat makeup ni. Okay. Nice. Okay, tarik biduk lagi tu. Okay. Saya letak color biru ni lah. Okay, nice. Okay. Abangnya terkejut lagi weh. Dia memang jadi lagu ni. Tapi lagi dia elok. Dia elok tak lagi bila kata. Awal-awal dia macam coklat hat sikit. Tapi sekejap dia cantik. Dia lecu. Okay, saya letak colour gelap pula. Tu dia. Colour coklat gelap. Okay, saya letak bahagian atas. Okay, tengok Bella buat. Sebab kita nak buat makeup full kat Chris tau. Full kat Chris ni kita kena adakan dia punya tone-tone mata tu. Dia kena ada tone mata tu. Tu dia nampak dah dia hilang dah biru tu. Ubuh ya. Okay, kita kena cipta dia punya tone mata tu. Lepas tu sekejap dia lawa aerobi. Lo dia jadilah nampak macam mata kuyu tu. Tapi sekejap dia segok, dia helok bila kata. Okay. Dia ambil. Tarik aku tu. Lebih-lebih tu tak ada masalah eh. Biar dia lebih aku tu pun tak ada masalah. Kita ada cara. Dia semua ada tips dia, trik dia. Lagi bila ambil semua. Tengok risau. Jangan takut. Jangan takut bila kata. Apa takut habis eh? Okay, nice. Okay. Okay, nampak tak dia punya? Okay, kita letak colour biru sikit lagi. Bagi hujung ni. Okay, kita letak colour biru. Lepas tu kita buka concealer ni. Nice. Letak sikit lagi. Nampak tak? Oh dia. Okay. Jangan takut. Awal-awal je tengok ni macam mana bila nak kemaskan dia punya concealer. Dia punya buah mata ni. Semua ada tips dia ni. Ada trick dia. Okay, nice. Okay. Bella akan ambil concealer. Concealer primer. Concealer primer. Oh my god. Concealer primer Lalisa. Oh my god.
Lawa gila. Okay, tengok ah, bila buat. Okay, concealer primer. Allah terkenal bagi bawah. Okay, kita nak pergi sama. Okay, yang ni je saya kena berhati-hati. Yang ni je saya kena berhati-hati ni. Cardi B, hello, Cardi B, hello. Ah, oh dia. Eh, apa tak nampak lagi aku ni terlupa, terlupa. Mama. Oh, dia always sampai aku nak fokus ni. Loh, dia nak kena buat bahaya depan ni. Dia amat nampak lah. Okay, saya slow lagi. Okay, nice. Okay, saya buat sebelah lagi. Okay, kena buat hati-hati. Bila tak buruh tebal-tebal lagi ni, ha, dia boleh tebal nampak. Okay, tarik nampak tak? Elmo malam ni ni. Oh. Hati-hati buruh tengok ni. Tengok Bella buruh, hati-hati. Tengok Bella, tengok Bella sampai pandai dah make up. Alhamdulillah, thanks Bella. Halalkan ilmu-ilmu. Bella Sbagina, I love you. I love you too. Nur Farahida, alhamdulillah. Keep practice, nah. Okay, saya buat sebelah lagi. Sama juga ni. Oh, nice, nice. Okay, tarik turun. Okay, dah buat balik. Kena buat dua-dua belah barulah hampa boleh sama lagu remix dia tu. Yes. Kena turunkan dulu concealer ni. Kalau lebih tak apa. Kalau turun bawah tak apa, jangan tinggi lebih. Hush, aku pun nervous ni. Allah.
tu. Dia yang lambat dia, dia ni ah, benda ni ah yang lambat ni. Kena bagi sama, sama. Nampak tak cantik kan? Okay. Kena bagi sama dia dua belah wisat, sesat. Oh, okay. Nice! Okay. Mata sepek hanya mampu tengok weh. Dia... Orang yang mata sepek sangat-sangat digalakkan buat ni. Kak Chris. Belas kalau klien belas mata sepek, memang belas buat Kak Chris kat dia. Okay? Dia memang khas untuk kalau untuk Kak Chris ni, kalau orang mata sepek dia cantik. Okay, nice. Okay, Bella akan letak colour dalam dia. Ah, okay, Bella akan letak colour. Okay, kita letak bahagian ni. Letak bahagian depan dulu aku punya brush. Okay, nampak tak Bella akan letak colour apa? Tadaaa! Hijau! Wuuuuy, lawanya! Ya Allah! Okay, ni nak Bella letak? Ah. Okay, Bella ambil colour hijau, letak bahagian depan. Oh, dia ilmu malam ni lawa ni. Oh, dia arah. Okay, ambil colour hijau. Ada eyeshadow apa colour hijau, letak je. Okay. Okay. Okay, kita letak ni bahagian depan ni. Okay, bahagian depan ni kita letak sebelah lagi. Okay, letak bahagian depan tu. Penuh. Okay, ambil colour matte. Colour hijau letak. Nampak ni blue colour? Okay. Gila rasanya. Wow. Okay. Keep tengok ilmu, okay? Ina toxic. Okay. Haa, tengok tu. Letak half dulu, colour hijau, okay? Haa. Okay, nice. Okay, kita buat. Nampak dah? Bella letak separuh dulu. Haa, tak pergi masuk besok, tak jauh. Haa, Ima buat. Letak besok.
Okay. Nampak tak Bella letak separuh dulu? Okay. Ah, nampak tu? Okay, kita letak dulu colour hijau bahagian depan ni. Ah, tu. Nampak tak? Okay, keep tengok pretty so enough. Untuk toxic. Ah, tak apa, baby kat dia. Dia kata apa pun, alhamdulillah je. Okay, Bella. Okay, colour kedua, Bella akan letak colour. Sedikit colour macam colour. Bella tengok Bella punya tema, okay. Duduk Duchess ni, dia ada macam-macam colour. Okay, Bella letak colour biru sikit. Okay, sikit je. Letak colour biru ni. Besok kita blendkan dia. Kita blend dulu macam ni. Kita letak colour biru, kita mixkan dia. Bila ke bila letak separuh dulu. Ah, nampak tau. Ah. Eh, nampak lah tau. Okay, nampak tau. Okay, kita mix. Okay, bawa blend masuk dalam. Nice. Eh, biasalah hampa netizen. Orang-orang. Kami okey je. Tak apa, dia okey je. Kami okey je. Bebe kan dia lah, dia nak kata apa. Kita ada Allah lah. Allah ada. Allah dengar apa kita cakap, apa kita lontarkan. Okay, nice. Okay, tolong macam tu. Okay, nampak tu. So ignore je bila tak ada masalah pun. Okay je. Kita buat kerja kita dan kita jangan kacau orang. Yang tu alhamdulillah. Bila okay je. Sikit bila tak rasa aku nak tersinggung ke apa. Kami okay je. Apa pun dengan layan. Kalau apa layan lagi dia syok. So buat dah tau. Jangan ni. Okey, Bella akan letak colour kuning. Bella akan letak di bahagian ujung mata Bella ni. Kami okey je lah, dia kata apa. Buat tak tahu ya. Okey, saya akan letak colour kuning di bahagian ujung mata Bella. Yes. Oh. Letak colour kuning sikit ya. Sebab lagi Bella nak letak colour gelap dah. Letak tu, okey. Bagi dia kain masuk dalam biru sikit. Itu mas orang kata apa? Kacau sikit. Masuk dalam biru sikit. Yes, macam Bella buat ni. Nampak tak? Hati-hati. Okay. Itu macam tu. Nampak dia ada banyak tone. Ada 3 tone kat mata kita tu. Okay, bahagian hujung Bella akan letak color yang gelap sikit bahagian hujung. Bella ambil balik color olive tadi yang pada tengok color olive tadi ni. Color awal-awal Bella letak di color olive tadi ni, okay. Okay, nice. Okay, saya letak color olive. Kat dalam concealer tu tak kalau nak letak colour. Bawa masuk sikit. Okay, ni tak cantik lagi. Saya akan cantikkan dia. Sat. Kita blend sikit. Okay, kita blend sikit. Yes, blend. Dab. Oh dia, tu. Kuku Nicki Minaj. Kuku sasa ni. Ada gun nak kita buang dia. Blend sikit, letak hijau sikit, okay, nice. Okay, kemudian Bella nak cantikkan Bella punya mata, kita akan letak colour glitter sikit. Yes, tu. Woo. Nice. Oh dia, okay, letak. Yes, kita letak glitter. Nampak tau? Letak bahagian depan.
nampak lawa dah tu. Ah, nampak ilmu make up ni. Okay, jangan bagi nampak sampai depan kita letak separuh macam bila letak ni. Nampak tak? Ah, lawanya! Ah, dia yang ni mata tu je. Nampak tak? Nice ke kita punya mata tu. Nampak saigak. Okay, Bella akan ambil eyeliner. Bella akan buat lebih besar sikit. Ah, ish, pandai sekolah ambil color eyeshadow. Oh, Bella mix-mix je ni. Okay. Okay, Bella akan buat eyeshadow ni. Bella akan ambil bagi ujung ni. Tengok ni. Oh, dia. Okay, tarik sikit, sikit, sikit. Main depan. Ha, ni yang cara yang senang lah untuk hampa buat. Oh, mu iklan. Ui, jatuh. Tak nak iklan pun. Okay, Bella ambil depan. Sekejap Bella kata, Bella ajak macam mana nak kemaskan Bella punya mata ni. Sebab sekejap lagi Bella kita tunggu dia kering dulu. Okay. Bella akan letak bulu mata. Apa aku apa free-free kan? Tak ada buat apa-apa kan? Okay, belajar ilmu ni. Nampak tu? Tu, nampak tu?
Yeah, itu tolak jendong. Okay. Ah, itu tolak jendong. Okay, nice. Okay. Kemudian, Bella Bella nak ajak macam mana Bella nak treatkan ataupun nak cantik, nak kemaskan lagi Bella punya card crease ni. Okay. Ambil balik brush kita tadi. Brush concealer tadi. Lepas tu kita ambil concealer refill. Tengok Bella buat ni. Bella ambil concealer refill. Concealer refill ni memang cantik gila. Harga dia RM29. Ini Bella okay, dia punya blush tanam. Blush tanam ni memang on point gila bila kita pakai. Okay. Okay. Bella nak kemaskan Bella punya cut crease ni. Okay, ambil concealer refill ni, tarik belakang. Nampak tak Bella buat? Okay. Okay, tengok ilmu Bella pagi ni, okay. Ambil concealer, kita tolak naik atas macam tu. Jangan risau sebab apa. Sebab kita pakai foundation, so tak nampak ada concealer Bella ni. Okay? Okay? Tolong naik macam tu. Weh, apa duk mahu kat siapa main macam tu? Weh, siapa? Man ni Bella blok. Kita blok senang. So, apa? Weh, nama dia apa weh? Apa bagi nama dia? Man ni Bella blok. Lagi Bella tak blok, apa duk keling dengan dia. So, biar saya blok dia. Bila saya blok, dia tak boleh komen. Weh, nama dia apa? Weh, nama dia apa? Apa-apa bagi nama dia. Bella cari, Bella blok dia. Sebab aku marah sungguh tu kat dia tu. Tak apa. Dari tadi lagi dia meloroyan. Cepat. Dia, nama dia apa? Bagi. Nur, apa tu? Okay, siap-siap Bella cari. Siap Bella cari. La ilaha illallah. Mata mana? Siap-siap. Siap-siap Bella cari. Weh, kat Bella tak nak komen. Weh, tak, Kak Bella tak nak komen. Tak apa, tak apa, tak apa. Biar pergi dia lah. Apa jangan layan? Ni korang rasa sayang tu rasanya. Awak, nama dia apa? Dia tu Bella kata biji. Loh, Kak Bella tak, weh, tak aduk weh. Tak nampak dia punya komen tu tak naik kat mata Bella. Saya kata, mata Kak Bella. Tak naik Kak Bella punya komen. Kak Bella nampak apa marah-marah dia je. Tak apa, tak apa. Meloklah Bella si keni hari moru tu. Bella okey je habis pergi kat dia lah. Maybe dia nak kasih sayang. Dia nak orang balas dia punya komen, kan? Tak apa, tak apa. Kami doakan yang mana orang kata pun toksik-toksik. Yang masuk dekat live Bella ni, kan? Nur Faika. Segaknya nama Nur Faika. Tak apa, tak apa, tak apa. Bella doakan. Semoga Faika dimurahkan rezeki. Nah, dimurahkan rezeki sentiasa. Diberikan hidayah. Diberikan hati yang bersih. Okay? Okay, saya minta maaf jika kalau tak suka saya ke ataupun tak senang dengan makeup, hasil makeup saya, saya minta maaf. Weh, biar pergi dia. Kami okey je. Biasalah apa. Dia maybe orang kata apa, dia punya hobi kita tak tahu. Okay, kita teruskan kita punya makeup. Okay, kita ignore je. InsyaAllah, kita doa dia. Semoga dia murah, murah rezeki dan dia berubahlah. Jangan buat macam tu. Tak baik. Tak baik, Nur Faika. Tak baik macam tu. Jangan kata korang. Tak baik, nah. Sebab benda yang kita kata ni, kalau tak kena kat kita, dia akan kena. Kita ada adik, kita ada kakak, kita ada anak menakan. Okay, kita ada sepupu dan sebagainya. Okay, jangan kata. Jangan kata macam tu. Kita ada orang-orang kesayangan. Kami okey je. Alhamdulillah. Okay. Okay, tengok Bella punya concealer yang Bella ajak ni sebelah-sebelah ni. Okay, kita dab-dab-dab macam ni. Dia kata apa kat kami, weh? Bella komen banyak, kan? Okay, so Bella tak perasan. Bella nampak apa marah dia, kan? Bila sedok lah punya liok ni. Patutlah ada orang kutuk. Apa kutuk Bella.
lepak nak kutuk bela. Eh, tengok nak kutuk kami. Kami tak kacau weh hidup hampa. nama segak Nur Faika. Segak nama dia. Tak apa, manusia boleh berubah. Okay. Nampak tak? Okay. Okay, Bella dah buat trik macam ni. Okay, sekarang Bella nak pakai foundation lah. Okay, sebelum saya pakai foundation, saya dah habak macam tadi. Bella sabar. Bella dah letak moisturizer. Bella dah letak serum Fenty Beauty. Sekali awal sekali Bella guna setting spray. Setting spray Okaya letak dulu. Kemudian Bella letak serum Fenty Beauty. Ketiga Bella pakai moisturizer. Dan keempat Bella pakai primer. Barulah boleh letak segala-galanya. Sebab saya kan saya nak cepatkan saya punya tutorial makeup. So saya pakai siap-siap. Okay. Okay, Bella letak ini adalah corrector orange daripada Rose Tiara. Okay, letak macam tu. Letak tangan dia gelap sikit kan. Letak. Ni. Tu dia. Ni ada gelap-gelap bahagian muka saya. Okay, kita letak macam tu. Okay, correct. Hobi dia lain macam. Tak apa, okay. Tengok, teruskan tengok ilmu makeup ni. Okay. Okay, ini adalah orange corrector. Orange corrector ni untuk apa, Bella? Orange corrector ni untuk kegelapan yang ada dekat muka. Tak kisahlah parut, jerawat, tanda lahir, orang kata apa, dark circle, hitam bawah mata, boleh pakai orange corrector. Kena ada orange corrector, barulah boleh kita letak concealer ataupun foundation. Baru cantik, baru kita baru nampak nice kita punya muka tu. Okay, ambil sponge muka Belas. Okay, pada siapa yang belum tahu, okay, Belas ada sponge. Sponge ni dah lama, dah sejak 2016 lagi. Okay, macam-macam edition dah ada. Okay, ini antara salah satu lah. Ini adalah sponge keluaran Belas Beauty sejak 2016 lagi sampai ke hari ni. Squid Me, nama dia Squid Me. Ramahlah saya. Okay, Squid Me. Okay. Kemudian, basahkan dulu sponge ni dulu. Basah. Okay, kita letak. Okay, sebab apa-apa yang special yang pasal sponge Belas ni. Okay, sponge Belas ni dia tak mudah rosak walaupun kita basuh berkali-kali. Elakkan bila kita basuh tu ramai dengan cover, orang kata apa, ramai dengan kuat lah. Ramai tak boleh, ramai kau kuat lah sangat. Agak-agak keluar macam tu, kita ramai-ramai macam tu dah okey dah. Nampak dah tu? Okay, Bella just blend macam ni. Okay, Bella blend. Ini adalah orange corrector. Okay, kita blend sekitar bawah mata kita tu. Okay, tarik pergi belakang macam tu. Nampak tak? Orange corrector Rose Tiara $39.99. Okay. Okay, orange corrector ni function dia untuk kegelapan lah, dark circle. Apa berkaitan gelap-gelap bahagian muka, kena letak orange corrector dulu sebelum kita letak foundation ataupun concealer. Saya tak sabar nak tunggu edition terbaru iaitu redness untuk kemerahan. Min siapa yang ada jerawat merah-merah, yang berkaitan apa-apa merah di muka, letak yang tu. Corrector green pula. Okay, untuk redness punya ni, untuk acne, untuk parut-parut. Untuk parut-parut merah. Okay, kita tarik cerita. Allah, kami terpadam tepi ni. Kita tarik sikit ni. Okay. Okay, nice. Okay, kemudian bila kita blend-blend corrector Rose Tiara ni, harga dia $39.99. Okay. Belas akan letak concealer. Saya akan ambil concealer True Look. Okay, bila ambil concealer True Look, Belas pakai kod vanilla, kod paling cerah sekali. Okay, Belas bubuh macam ni. Sebelum Belas letak foundation. Ha, nampak tu? Mau letak ya? Letak ya macam ni. Nampak tu? Apa ni? Kita letak lagu ni. Concealer. Barulah letak atas corrector tu. Concealer ini adalah concealer True Look. Cantik gila. Dia punya tekstur dia memang creamy cantik. Lepas tu, coverage dia 200%. Tu dia. Dia memang coverage gila. Nampak tak? Okay. Nampak tak? Ok,
Okay, yang Bella pakai ni kod vanilla, kod yang paling putih sekali lah. Dia ada banyak kod, apa pilih lah. Saya suka kod vanilla, kod sand dan juga kod apa satu lagi ya, taffeta ke apa dah. Dia punya nama dia tu. Okay, kita blend. Kita dab dulu concealer sekitar bawah mata kita. Yeah. Tak pergi bawah kita bubur foundation. Nampak tu? Bubur gitu nampak tu? Itu macam tu. Okay. Kita dab bahagian bawah mata. Bawah mata lah. Bawah dagu tadi. Okay, dab macam tu. Okay. Pakai spamila. Spamila ni harga dia RM29. Okay, dab. Tarik ni. Dab. Ikut balik ya. Hati-hati jangan bagi kena atas mata tu. Ikut bawah mata ya. Hai, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masa lagi saya nak letak foundation ni. Bila kita letak foundation, dia segok lah macam ni. Nampak tu? Okay, kita dek. Kita tarik belakang sikit kita punya inner. Okay. Kita tarik inner kita belakang sikit. Okay, kita dab. Blam. Okay, kita dab. Concealer sekitar dahi kita, pipi kita, dagu kita. Hai Bella, saya. Salam Bella hadir. Ya, hadir. Kita dab macam tu. Saya suka makeup practice kan. Saya ada masa saya memang practice makeup. Sangat-sangat kena practice makeup. Bila kita practice makeup, makin lama makin lembut kita punya tangan ni, makin lama makin mahir kita punya teknik tu. Lepas tu saya suruh kena buat practice. Okay, letak. Okay, concealer Trulut ni cantik gila weh. Finishing ni memang best gila. Harga dia RM69. Okay, walaupun RM69 tapi percayalah cakap Bella memang cantik gila ya amat-amat. Okay, nice. Okay, bawa tu macam tu. Tarik ni. Tu. Nampak tu? Nampak tu? Okay, nampak tu? Tu dia. Susah nak cari sepanjang tu. Hai, Lux Gold Serum HQ. Tu dia. Okay, Bella akan letak. Bella akan letak foundation gitu. Nampak tak? Lawa kan? Nampak full cover elok ni. Okay. Bella akan letak foundation. Okay. Sebab itu baru lah kita beli tudung kita bagi sigok tu. Okay, Bella akan letak foundation. Okay, malam ni Bella nak pakai foundation Okaya. Okaya. Okay, Bella akan pakai foundation Okaya. Hari ni Bella nak pakai kod light. Full cover killer. Cover killer foundation. Ini adalah kod light Bella pakai. Yes, kod light. Cover killer foundation. Dan Bella akan mix dengan kod medium yang botol ni. Okay, sebab dia memang cantik yang amat. Okay, saya akan letak sikit sahaja. Okay, cover killer. Ini adalah kod light. Harga dia RM49. Dan ini adalah Okaya punya botol ni. Yang ni RM79. Yang ni 30ml. Yang ni 15ml. Yang ni harga dia RM79. Tapi memang dia tahan lama, you on. Yang ni pun tahan okey lah. Lama juga. Tapi yang ni lagi tahan lah. Okay, Bella akan letak. Ini adalah kod light. Okay, kita letak sikit sahaja untuk malam ni. Sebab ni Bella pakai bulu mata. Dan ini adalah kod medium. Yes. Okay, Bella mix light dan medium. Kita mix sekali. Dan jangan lupa titiskan argan oil sugar gold. Untuk orang kata apa, kita punya foundation tu lagi glowing, lagi cantik. Lagi easy to blend lagi. Okay. 1, 2, 3 titik argan oil sugar gold. Argan oil sugar gold ni kalau kita nak pakai sebelum make up pun boleh. Tak ada masalah. Ikut masing-masing lah. Okay. Wuih, menitik dah aku punya ni argan oil. Okay, kita blend. Oh dia, okay, kita letak. Okay, nampak? Baru kita letak foundation. Barulah dia lagi cover elok, nampak tu? Nampak tu? Tarik belakang sikit. Kita tarik lagi. Okay, bahagian depan ni.
Aha. Bi okey, foundation ni bila kita mix kan, lagi cantik. Dia lagi cantik berbanding kita pakai satu satu coat. Nak mix ni mai bila aja. Okey, nak mix foundation ni dia kena ikut kita punya kulit. Okey, kalau kulit kita macam cerah, macam kita nak mix tu kita bubuhlah dalam macam cerah tu 2 titik dan medium 1 titik. Macam tu. Nampak tak? Okay, nice. Okay. Foundation Okaya ni memang nice gila. Siapa yang dah pernah pakai dia akan tahulah finishing Okaya ni macam mana. Sebab dia memang best gila. Dia tahan lama. Lagi lama pakai lagi cantik. Kita mix pula dengan argan oil sugar gold. Okay, sugar gold Malaysia. Okay, argan oil sugar gold ni kalau untuk orang pertama kali untuk mencuba, letak titik 1 hingga 2 titik dahulu. Okay, dekat muka ataupun dekat foundation. Bila nanti dah pandai, dah serasi, barulah titik 1 hingga 5 titik. Macam Melas ni, Bella dah selalu guna dah, saya tahu dah. Nak bubuh banyak mana, banyak mana. Tambah-tambah, kalau orang yang ada foundation yang sejenis matte, sangat-sangat digalakkan pakai argan oil sugar gold ni. Argan oil sugar gold ni memang best gila, okay? Dia akan melembabkan wajah, akan mengeluarkan orang kata apa, bagi kita punya muka tu nampak glowing natural lah. Elok. Elok sangat-sangat. Cantik. Okay. Okay, Bella pakai, Bella mix. Kena mix. Mix lagi cantik lah. Kalau orang kata ada duit lebih sikit, beli Okaya yang ni. Kod light, kod tan dia. Cantik. Kod light dengan kod tan ni cantik gila. Mix. Okay, nice. Okay, tengok Bella mix. Baru lagi beli. Baru lagi kita mix. Baru kita mix. Baru lagi kita blend. Pakai foundation nampak? Baru lah nampak lagi. Lagi melecup. Nampak tak? Okay, nice. Okay, letak dekat bahagian bawah mata. Nampak tak? Teringin nak jumpa Bella face to face. InsyaAllah ada rezeki boleh jumpa saya. Okay, sebab saya dia nak buka a makeup class. Okay, makeup class by Bella. Tak lama dah. Okay, jap. Nampak tak? Okay, jangan bubuh banyak. Titik dalam 1-2 drop dulu. Baru blend. Kalau nak elok, pakai dulu sebelum letak kat foundation. Pun boleh, tak ada masalah. Jangan bubuh banyak-banyak sebab argan oil sugar gold ni, kalau hampa tak pandai blend nanti nampak capuk. Bubuh ni cantik-cantik. Hati-hati. Kalau nak elok, pakai dulu siap-siap. Sapu-sapu kat muka, baru letak foundation. Lagi tu lagi cantik. Lagi oms lagi. Okay, dab. Okay, dapping pun penting lah. Nampak tak? Dapping ni. Ni, dab ni. Dab ni penting ni. Dia tak boleh terlalu tarik tak boleh. Sebab sekejap dia akan nampak capuk-capuk kan. So, kena dab hati-hati. Sebab tu penggunaan tools ni sangat-sangat penting. Macam Bella suka pakai sponge. Ada setengah dia suka pakai brush. Bella kalau pakai brush macam mana pun Bella akan dab juga dengan sponge. Saya suka pakai sponge sebab sponge Bellas ni dia akan mampatkan kita punya foundation lekat elok kat kita punya kulit muka tu. Ha tu. Sagi Bella zoom, jangan risau. Sagi Bella zoom apa tengok. Okey, apa tengoklah lagi capuk ke dok kan? Okey. Kena blend betul-betul, jangan kalut-kalut. Kalau untuk orang pakai argan oil sugar gold tu kalut-kalut tak boleh. Sebab kita kena blend dengan elok-elok sat we bila buka tengkok sat. Kena blend bagi cantik. Argan oil sugar gold yang besar dia, harga dia. Harga dia RM69, yang kecil RM29. Tu, nampak tu. Hope ada rezeki join kelas Bellas. Join kelas Bella ni, me time. Nampak tu. Me time. Me time kan. Me time dengan kawan-kawan. Kita bila lagi kita nak main makeup. Kena enjoy. Okay, sat. Kita kena dek elok-elok. Okay. Argan oil ni, sagi kalau dia pecah minyak dia, oi, lagi lawa lah. Nampak tu? Saya akan buka dekat Shah Alam dengan KL dulu. Saya alhamdulillah lah. Okay. Umur saya 27 tahun. Saya dah buat satu Malaysia kelas termasuk Brunei. Alhamdulillah lah, syukur.
kan rezeki Allah Ta'ala. Okay, saya dah buat dah. Saya dah pergi Sarawak, Sabah, Sarawak, Johor, lagi mana lagi? Tadi ni Brunei. Ah tu. Ui, lawa tau, nampak? Okay. Masuk kelas lagi best. Face to face dengan Bilas. Bilas akan pi setiap meja tu tengok apa mereka. Okay, nice. Okay, nice. Okay, Bella akan ambil. Nampak tak? Lawa-lawa kan? Lawa-lawa. Bella akan ambil blusher tanam daripada River. Okay. Blusher tanam dia lah comelnya. RM21.09 kupang. Okay, aku tengok dia punya colour. Nice. Okay, dia punya blusher tanam dia cantik gila weh. Okay, Bella ambil. Ambil kuku-kuku. Okay. Nampak tak? Bella ambil blusher tanam daripada River ni. Yang ni kod dia Dolly Pink. Cantik gila. Okay, letak dekat pipi. Senyum. Kita letak dekat permukaan apa kata pipi dulu. Okay, yes. Kita letak lagi. Ah, letak dulu. Okay, saya cuba lajukan sikit. Yes, letak kat hidung Ma. Nampak tak? Ha, nampak tak? Okay, kita letak macam tu. Ha. Allah, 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 Allah. Ya Allah, ya Allah. Bila ambil insyaAllah dalam satu kelas, bila ambil dalam 60 orang sahaja. Okay, 60 orang saja untuk satu kelas dengan Aisyah setiap meja bila pi. Okay, bermula kelas bila selalunya pukul 11 pagi sampai 7 petang. Lama tak? Lama tak? Duduk enjoy dengan bila nak luah apa? Luah! Allah. Allah, Allah. Okay, ambil span bila. Okay, dek. Penang akan pergi. Soon. Nampak tak? Woi! Okay, blusher tanam daripada Reform memang sangat-sangat cantik. Yang ni kod Dolly. Okay, kalau nak buat blusher tanam ni, kena letak atas foundation sebelum kita set bedak. Yes. Nampak kan? Sekejap kita pakai bulu mata. Sekejap kita pakai bulu mata pun. Sehingga. Okay, dalam ilmu kelas makeup kelas dia tak sama macam dalam live nak. Tak sama. Contoh dalam live saya bagi 80%. Tapi kalau masuk kelas saya, saya akan bagi 200%. Gitu. Okay. Kemudian Bella akan ambil compact powder. Saya suka pula compact powder CPG ni. Tak tahu siapa. Bukan tak tahu siapa sebab dia memang best gila. Sebab dia buat muka saya nampak smooth gila. Okay. Mana saya punya span? Okay, saya ambil bedak CPG. Bedak compact CPG, weh. Kedah tak buat ke? Kedah Bella akan buat. Jangan risau. Okay. Sebab Bella on the way. Orang kata apa nak HQ Bella bila beli yang baru. Alhamdulillah lah. Syukur insyaAllah. Okay, Bella set. Satu muka Bella dengan compact powder CPG. Yes. Tu Bella set satu muka Bella dengan bedak compact CPG. Memang cantik gila compact bedak CPG ni. Aku tak tahu nak macam mana. Tu, dandan nampak smooth. Ni Bella tak shading ni tak? Bella shading. Bella nak pakai bulu mata sikit. Bebe makeup ni lah. Kena buat macam cantik dah. Set satu muka hang. Tu. Kita pakai ya. Saya contoh kalau apa nak lagi gebu lagi kan. Apa nak lagi gebu kan? Apa layer dengan loose powder sikit lagi. Apa layang je dengan loose powder lagi pun lawa. Okay, nampak tak? Bedak compact CPG RM49. Cantik meletup. Apa boleh tengok lah dia punya permukaan belas tu. Nampak smooth gila. Wah, lawa dia. Nampak tak? Nampak tak? Saya ni saya beli puff ni asin saya beli dekat Sasa sebab saya puas dengan puff yang besar-besar macam ni. Nampak tu. Okay, saya nak tengok cermin. Ya Allah, ya Tuhan, ya Allah. Ni loose powder ni, compact powder ni lekat kat sini yang kita buang. Okay, celah-celah ni.
Ya Allah, semua gila tak tahu nak habak macam mana dia punya. Allah. Buat satu Malaysia lagi Kak Bella. Apa yang nak join boleh insya-Allah. My class Bella lenggang bawa badannya. Okey, dan setiap kelas Bella daripada dulu lagi Bella buat akan dapat makeup brush seorang satu. Lepas tu wajib. Makeup brush seorang satu, sponge seorang satu. Apa nak pergi? Ha. Okey. Yuran bermula RM299 sampai RM499. Yuran belas. Okey. Okey, RM299 di Kedah Alostar. Okey, selalu Kedah lah. Sebab apa murah Kedah? Sebab saya tak guna kos yang tinggi. Okey. Kod apa Kak Bella? Kod Bella pakai kod 03. Walaupun 03 dia tak gelap weh. Pah besar syok lah. Tu senang tempek kelepuk. Okey, Bella akan shading Bella punya hidung. Shading reskin. Okay, Bella akan ambil bubuh satu hidung Bella ni. Okay, nak ajak kawan shading lah. Sat. Ambil brush shading nak tak? Brush shading. Okay, Bella ambil brush shading. Okay, Bella ambil brush shading. Makan sehari berapa kali? termasuk makan minum lah nak. Makan selalunya Bella makan sekali. Tapi insyaAllah kalau ada orang kata apa rezeki, kita akan sediakan minum petang juga. Dua kali lah macam tu. Jangan risau apa, setiap apa masuk tu dah ada dah makanan-makanan ringan di atas meja. Bella sedia dah. Apa main buat diri je. 60 orang tak banyak lah insyaAllah lah. Kita tengok bergantung kepada keadaan. Sebab saya kalau travel setahun hanya sekali sahaja. Okay. Kau tepik nama kami sekali. Syafiq Rashid. Oh, tu dia. Nampak tu? Nampak tu? Nampak dah Bella? Shading hidung Bella. Bagi nampak mancung macam ni. Tapi pipi ni hari tu 299 yuran. Mimi. Sonok lah Mimi masuk kelas Bella. Boleh selfie dengan Bella. Kita buat kenangan. Dapat sijil. Okay. Oh dia. Okey. Kita tarik macam tu. Bila sediakan barang makeup, bila sedia main apa, main bawa diri je. Bila bukan utamanya untuk orang mua-mua tau. Bila untuk orang yang tak pandai makeup, nak belajar makeup, yang tu Bella cari. Orang yang pandai makeup kalau masuk kelas Bella dia akan orang kata apa? Sedut ilmu lah, ilmu baru, teknik baru. Orang yang pandai makeup tu ekstra lah kalau masuk. Orang yang tak pandai makeup tu jangan malu-malu masuk je kelas Bella. Habak je tak reti tak mana tanya. Tapi saya habak siap-siap saya masuk saya cakap bahasa Melayu. Bahasa orang putih saya sekelat head sikit. Sekelat head 2 biji sikit. Saya nak pakai ni. Weh Bella tak pakai lens lama ke? Mata sih kot lah kan? Nak pakai bulu mata. Sebab saya cari bulu mata yang tebal sikit. Okay. Allah sehat saya ambil bulu mata. Kita nak pakai bulu mata Nani Cage. Kita nak ambil Quran lah. Warak Quran. Yes. Okay. Bila pakai bulu mata Nani Cage. Pengepit tweezer Nani Cage. Where? Pengepit tweezer Nani. Tadi nampak dah tadi ni. Pengepit bulu mata bagi saya sangat-sangat penting. Sebab saya dah memang duk pakai tu selalu. Bila tak ada, saya memang rasa leng gila. Sebab saya nak cari pengepit tweezer. Nak pakai bulu mata. Okay, pengepit bulu mata. Pengepit bulu mata. Selalu kelas kalau start buat dekat mana? Dulu Belas buat dekat studio Belas lah. Dekat office Belas. Okay, ni adalah tweezer pengepit untuk pakai bulu mata. Okay. Sekarang saya nak pakai bulu mata. Bila pakai bulu mata pun nampak jangok sebab kita nak buat bulu mata pula. Okay, bila saya akan pakai bulu mata daripada Nani Cage. Harga bulu mata ni RM29. Gam bulu mata Nani Cage. Yes. Assalamualaikum Bella. Waalaikumsalam. Kak Bella, shading hidup pakai produk apa ni? Kak Bella pakai Risky Mini Shading. RM25 je.
Ha, Sat, bila ambil gam ni, gam bulu mata Nani Kish ni memang elok gila. Bila kita pakai kan memang tahan lama kalau penaik motor tu kan. Prrrr pun tak tercabut. Ha, bubur bagi banyak sikit. Gam bulu mata kalau bubur bagi banyak macam ni. Ha. Segan nak masuk kelas bela tak reti makeup. Ish, janganlah. Orang yang tak reti makeup tu lah kena masuk. Ha. Untuk tahu lagi apa dia. Bela sediakan nota semua. Nota ada siap balik praktis dia. Kita tunggu. Kita tunggu bela open. Lalunya kalau bila open sehari saja dah full. So kena alert lah setiap setiap kali bila habak ke apa update apa kena masuk tu. Sat, sat. Syoknya pandai makeup kami tak pandai. Bila akan buat makeup untuk husband semua ada. Sebab dalam kelas bila bila enjoy, kena enjoy. Okay, dalam kelas bila Belas utamakan macam untuk yang betul-betul nak main belajar tu. Ish, aku tak suka lah tengok ni. Kita kena buang ni. Nampak belengah kena lah. Haa, Bela dalam kelas Bela kan. Me time mo. Haa, buka tudung tu ya. Haa, macam kita buat macam me time girl kita ni. Haa, kita perempuan-perempuan kita je. Mak nuat pun tak boleh masuk. Haa. Hei, terletak gila elok. Ui, dia lekat ni. Ui. Ui, me time tu. Main ribah-ribah. Ha. Tapi dilarang buat IG story lah. Pasal duduk tengah free-free hair tu. Oh, ribah. Ah, gitu. Mantap. me time. Oh, me time apa perempuan. Best gila weh. Bella kata hari ni kita main kelas. Selalu kan kita macam kena jaga anak kan, kena uruskan rumah apa semua. Bila kita masuk kelas hari ni, kita kena enjoy. kena belajar make up balik lagi biar segak. Biar balik abang tak kenal. Eh? Yes, tolak macam tu. Nampak tak? Okay, bulu mata Nani Kish yang ni kod art. Nampak tak? Yang ni kod art. ART. Kod dia ART. Harga dia RM29 dan bulu mata dia boleh pakai berkali-kali. Weh, mata belas. Okay, mata belas nampak tak? Mata belas tak pakai contact lens tak apa lah elok lah. Tak pakai contact lens pun okay kot noh. Nampak tak? Bila ajak blending. Macam mana nak blending? Macam mana nak buat kening? Apa yang sesuai, apa yang tak sesuai? Pemilihan color, foundation, semua sebagainya. Okay. InsyaAllah kita ada ekstra juga yang bertudung tu. Kita akan tunjuk tutorial tudung. Sudah. Kamu nak apa lagi? Nanti bila abang. Di baling tak ada. Kalau kelas makeup ada, ada. Jangan risau, ada. Bila akan buat, jangan risau lah. Saya sebenarnya saya rindu sebab saya... Saya minat sangat dengan kejayaan saya sekarang ni. Saya minat gila-gila makeup. Okay. Saya minat yang amat-amat-amat tak tahu nak habat. Sejak 5 tahun lagi dah minat pakai mulut merah hari-hari cikgu sampai pening kepala. Okay, gam bulu mata. Gam bulu mata belas daripada Mata Cantik by Nani Kish. Bila kan pengalaman bila sepanjang bila buat makeup kelas ni kan. Bila student bila hampir sekarang dah mencecah orang kata apa lebih kurang dekat 30,000 student. Bila punya student makeup mah. Student yang telah orang kata belajar dengan bila sudah ramai dah alhamdulillah. Kini yang orang kata apa yang dah bila cepat sempat catat masuklah dalam sistem. Ada yang terlepas pun ada lagi banyak lagi. Yang dulu-dulu bila tak dan terkira lagi. Okey. Bila jumpa macam-macam orang. So bila kenangan makeup kelas Bela ni tak ada satu yang pahit. Semuanya manis-manis belaka.
manis-manis dan orang terharu banyak gila kelas makeup Bella ni. Okay. Terharu banyak yang tersentuh hati banyak gila. Betul bila kata mai daripada jauh ada himpun ada yang bayar yuran ke dekat bila sampai sekarang pun bila tak guna lagi dia punya duit tabung tu. Dia tabung hari-hari dia menabung duit dia dalam tabung. Semata-mata dia nak masuk dalam kelas belas. Okey. Macam-macam pengalaman yang bila jumpa. Ada suami mai hantar. Kau bila? Ada. Ramai gila, ramai. Kak Bella, so, isteri saya Baksi, dia suka tengok Bella. So dia teringin, Kak Bella tolonglah ajak makeup kat dia. Bagi dia balik nampak leng. Laki dia sampai macam tu. Okay, so saya ajak, saya push, saya tekan dia balik sampai dia tak reti buat kini sampai reti. Bilas, bilas akan tekan nampak buat apa, apa bayar duit kat Bella tapi apa tak pandai. Saya tak mau macam tu. Saya nak apa makeup bagi pandai. Nanti Bella open. Ni Bella cerita lah. Aku duk pak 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 pak. Tu dia. Siap dah mata. Sampai suami ni mai yang purdah banyak gila mai kat Bella. Okay, lepas bukalah purdah sebab kita kan semua perempuan kan. So ada tampil banyaklah untuk tampil cantik depan suami banyak gila. Kita belajar, kita enjoy. So, apa ada orang yang tak pernah make up langsung bila dia make up ya Allah seka. Seri gila bila kata ya Allah masya-Allah cantiknya hang ni. Saya macam mana saya dah lelah macam tulah saya kat di luar. Ingat macam ni. Saya punya passion. Melainkan saya tak larat saya sengat. Muka saya dah boleh siap dah lagi. Tapi payahlah, payahlah. Saya pernah kelas dekat Bertam Penang masa tu saya pensan. Orang kata sebab terlalu bekerja sangat kan. Saya pensan dekat kelas Bella tu. Tapi alhamdulillah masa tu Bella dah habis ajak dah cuma tinggal student tengah praktis lah masa tu. Bella nak pensan, bukan nak pensan, memang nak pensan dah tu. Bella pensan-pensan kan. Yang alhamdulillah kan Bella punya student kan dekat Bertam masa tu semua faham. Lepas macam Kak Bel, pergi dulu hospital. Kak Bel, rest. Jangan. Kita macam terharu lah. Okay, masa tu tak ramai. Student Bella dalam 30 orang masa tu. Masuk kelas Bilas. Face to face dengan Bilas. Boleh tengok dan saya cerita. Apa? Dia macam ada sedikit motivasi lah dalam kelas saya. Okay, kat situ kena luah perasaan. Hamba kena luah perasaan semua. Jangan duk hide, jangan duk pendam dalam hati. Kita kena luah, kena berbincang. Kena luah, kena berbincang. Apa yang, orang kata apa? Apa yang terkubur di dalam hati. Dan saya ada satu, saya cerita lah saya satu pengalaman. Iaitu, okay, saya cerita lah, saya cerita. Dan saya tak pernah cerita lagi dalam live saya. Saya ada satu, dia ni haters. Okay. Dia haters. Okay, haters tu dia macam tadi lah. Macam kita kata, dia tak suka tengok Belas. Okay, dia macam tak suka tengok Belas. Okay. Perempuan lah, okay. Dia macam tak suka tengok Belas. Tapi bila bila saya open saya punya kelas, dia teringin nak tengok saya ni depan-depan. Okay. Saya cerita. Pengalaman saya masa tu 2019. Dia teringin nak tengok saya ni depan-depan. Dia nak tengok saya ni macam mana Bella ni. Apa yang special ni. Contohlah macam tu lah. Dia nak tengok saya ni macam mana. Depan-depan. Sagi Bella explain yang mana harga. Harga tu Sagi Bella explain. Bella cerita dulu pengalaman Bella kan. Okay. Okay. Dia panggil Bella. Lepas Bella ajak-ajak dia. Bella heran. Bila saya ajak dia, dia pandang muka saya. Tak henti-henti. Dia tengok. Dia tenung sepuas-puasnya. So, Bella macam... kenapa ni sis ni dia suka kot tengok Bella. Okay, tak apa. Kita cakap. Okay, Bella bagi. Kita sampaikan ilmu. Bella cerita. Bella bagi motivasi pun semua. Lepas dia praktis pun semua rehat. Masa untuk makan dia panggil Bella.
Bella, Bella nak jumpa boleh? Okay. Bella pergi. Bella pergi dengan dia. Bella pergi kat meja dia. Bella, okay, dia tanya Bella. Oleh sebab Bella nak ribuh lah Bella ni punya ni. Okay. Dia tanya Bella. Okay. Bella, saya nak habak satu. Satu rahsia. Dia kata dia nak habak kat Bella. Bella kata, apa dia tu rahsia? Tak ada dia nak habak rahsia tu. Dia nangis. Dia nangis gila-gila. Bella ingat lagi. Dia free hair lah. Dia nangis gila-gila kat Bella. Dia pegang tangan Bella. Dia peluk Bella ni. Dia peluk Bella ni sampai dia punya badan tu menggigil-gigil lah. Macam ketak-ketak lah. Okay, dia peluk-peluk Bella. Dia ketak-ketak ni. Lepas tu Bella kata, hey, kenapa? Hey, awak teriak. Bella kata kat dia. Awak teriak ni. Awak teriak Bella kata. Tak happy ke masuk kelas Bella? Bella tanya dia. Tak happy ke masuk kelas Bella? Bella minta maaf apa terkurang. Bella minta maaf. Bella tanya dia. Bella kata kat dia tu. Dia nangis. Lepas tu Bella pun. Aduh, macam mana ni? Saya pun macam nak sebut-sebut. Nak nangis kan? Sebab kita tengok dia nangis, Bella ingat dia ada masalah dia punya family kan. Kita tak tahu. Sebab setiap orang ni Allah uji dengan ujian masing-masing. Sama ada kita kuat dengan tak kuat sahaja. So Bella kata, dia ada masalah dengan apa-apa. Dengan family lah macam tu lah kan. So dia nangis-nangis. Lepas tu dia minta maaf Bella berkali-kali. Bella kata, hey, minta maaf dengan siapa? Saya tak nak buat salah apa. Hampa tak nak buat salah apa. Bella kata, janganlah minta maaf. Bella kata dia tu. Lepas dia berhenti aku. Saya contoh pengalaman ni. Lepas tu, dia rupanya dia kata, saya minta maaf kat Belas. Sebab selama ni, saya kutuk Belas. Dia kata, saya kutuk Belas, saya kecam Belas. Saya kata kat Belas, sebezek. Apa je saya tak kata ni, semua saya kata. Saya kata Bella ni. Dia kata kat Bella, saya tak suka tengok Belas. Okay, Belas ni seorang yang orang tu berpura-pura. Macam-macam dia kata kat Belas. Dia kata depan Belas tu. Sambil dia teriak. Bila senyum je. Apa Bila tak kata? Bila pegang dah ada Bila. Bila kata kat dia, tak apa. Betul dia kata kat Belas. Rupa-rupanya, saya ni silap. Dia kata, saya masuk dalam live Belas. Saya masuk dalam makeup kelas Belas ni semata-mata saya nak tengok Belas ni depan-depan. Dia kata, bila saya jumpa personal dengan Belas ni depan-depan, rupa-rupanya saya salah anggap. Belas ni macam mana? Dia kata macam tu. So kita ni yang duduk tengah peluk dia pun, kita pun sama-sama menangis dengan dia. Bella tu dia minta lah maaf kat Bella. Dia kata, saya minta maaf lah Bella. Saya tak, sebenarnya saya ni haters awak. Rupanya bila saya masuk dalam saya punya live ni, saya masuk punya makeup kelas ni, rupanya dia kata lah, saya tak mau sebut kat sini. Saya takut jatuh riak ke apa semua kan. Dia orang yang kenal Belas ni dia akan tahu Belas macam mana. Yang tu sahaja. Bella insyaAllah dia kata lah Belas ni macam ikhlas lah. Dan Bella ni tak macam orang kata apa, di luar lain paling dah sama saja, dan dia rasa bahagia bila dia berjumpa dengan Bella depan-depan. Lagu tu. Okay, so dia minta maaf kat Bella lah apa yang dia kata kat Bella. Sebab tu lah Bella kata kat sini, jangan judge orang. Okay, satu lagi Bella nak habak kepada semua yang tengok Bella kat sini. Okay, Bella nak habak kat sini. Kalau kita dengar berita A, jangan kita percaya berita A 100%. Kita kena dengar berita B sama. Kalau apa yang kita dengar, apa yang kita lihat, apa yang kita dengar tu depan-depan, barulah kita boleh percaya dengan mata sendiri. Kalau kita hanya dengar, simpan dalam hati, ataupun kita kata, okay, aku tak boleh percaya kawan ni. Jangan macam tu. Bila dia kena diri sendiri ataupun orang kata, baru kita boleh ni. Saya ni macam mana? Tak tahulah, saya dengan sahabat-sahabat saya, mereka tahulah saya macam mana. Okay? Macam Zila, Haya, mereka tahulah saya ni panggil lagu mana. Saya okay je kalau orang buat macam-macam apa. Saya okay je, Alhamdulillah. Bila happy. Sebab bagi saya, kita nak hidup di dunia ni hanya singkat saja. Sat je. So Allah Ta'ala nak tarik siap-siap lah. Saja, okay. So apa function kita duduk atas dunia ni, kita kenalah berbuat berbaik hati. Okay, kita kena baik hati, kita kena ikhlas. Kita sama-sama nak berjaya. Macam tu.
Selalu aku make up je. Ini sekali dengan kita punya cerita-cerita sikit. Okay? So, kurangkanlah membawang. Maksud bilas, bila kita duduk dalam sosial media ni, kuranglah membawang. Janganlah kita kecam-kecam. Mungkin hari ni, hari dia, esok lusa kita tak tahu. Hari kita pula. Betul Bilas kata. Saya kata ni berdasarkan pengalaman saya. Pengalaman saya dulu, saya ni pun makcik bawang juga. Saya pun makcik bawang. Makcik bawang terlebih Holland, terlebih bawang merah lagi. Tapi bila saya kena kedepuk, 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 pop, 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 pop. Jadi lebih ni. Jangan kata, jangan. Okay, melainkan bila kita duduk dalam dengan kita punya circle, kawan-kawan baik itu, apa salahnya kalau kita membawang? Faham tak? Kalau kita duduk dengan kawan-kawan kita tu membawang tu perkara biasalah. Nah, tapi carilah kawan-kawan yang boleh dipercayai. Tapi kalau untuk dalam macam sosial media ni untuk kecaman tu tak yalah, kita silent lagi bagus. Sebab tu orang kata silent is better. Aku kalau ni boleh cakap banyak pula dah. Ayu je. Yuju cari mama ke? Mama cerita pasal makeup kelas ni. Okey, siap ni sambung. Kau nak main depan dah ni. Merah sikitlah mata aku. Aku tak boleh cerita buat-buat ni. Sensitif. Okay. Bella seletak colour coklat. Yes. Okay, colour coklat. Okay, Bella letak colour coklat tak buat mata Bella? Okay. Gitu. Sambil Bella letak colour coklat dulu. Bila kita, okay, satu lagi rahsia di sebalik positif ni. Okay, bila nak abang, buah rezeki. Betul bila kata. Rahsia di sebalik positif ni murah rezeki bila kata. Murah rezeki lampa. Cahaya cakap bila. Sabar je. Dalam setiap apa pun bila sabar je. Setiap orang. Tak ada yang sempurna. Semuanya ada ujian masing-masing. Okey, saya letak colour biru sikit bagi hujung. Okey, bila letak separuh-separuh ya. Boleh. Aku kalau menyembang lupa makeup tadi noh, kalau menyembang. Masuk kelas mampus lah apa? Pakai tak makeup je menyembang dengan Bella punya cerita. Aku tak tahu lah. Masuk kelas bila cerita macam mana saya bermula, apa kenangan pahit manis saya. Syok. Okay, kita bubuh mascara 1 minute miracle. Tak bila. Okay, kita kena kena sentiasa positif bila kata. Okay. Sana kita bubuh. Kita bubuh mascara. Alah sayang mama. Alah sayang mama riau dah. Aidil. Apa duduk kat luar? Tak tu. No, luar tu. Tak tahu. Kita bubuh mascara. Oh my god. Okay, bila bubuh mascara, okay, lepas tu kita pakai lipstick. Nak double blusher sekejap. Mascara 1 minute miracle, okay, tertarik tu macam ni. Wow! Oh, mascara, nampak tak? Okay, ini adalah cermin ajaib, belas. Okay, ada gambar Allah tisu. Dah sabarlah nak wafer lagi. Itu sekolah Alisha. Ya, dia kita tarik turun ke bawah macam ni. Okay, nice. Okay.
Ah, oh Bella pakai lain weh. Okay, Bella akan letak sedikit colour putih kat sini. CPG at Bella's, yes. Okay, Bella letak kat sini, kita nak double blusher dan juga twirling stick. Itu dah siap, okay? Kita akan mak. Ma? Mak dah siap kan? Kita ambil CPG highlighter. Itu, omboi. Okay, Bella ambil blusher Okaya kod, kod 07. Bella double. Blusher Okaya. Kita beli, kita beli. Dah rupa penceramah motivasi lah Bella. Saya suka cerita berdasarkan pengalaman saya. Okay, Bella letak. Ini adalah blusher kod 07. Blusher, orang kata apa? Blusher powder. Nah, tu. Dagu sikit. Okay, CPG eh, Bella. Okay, saat Bella mascara, Bella boleh tarik sikit lagi tepi ni. Yes. Weh, tak pakai lens pun lawa dah dah. Ini mata Bella ni. Lawa dia. Okay, saya nak. Okay, Bella nak. Bella nak belik tudung sangat. Ni tudung daripada Duchess. Allah mahu anak Duchess sama dia. Jatuh blok. Okay, ni adalah tudung bawal daripada Duchess by CPJ. Sat-sat bila tarik tudung belakang sikit, Satna. Tudung printed terbaru daripada Duchess. Okay, bila saya ambil ke rongsang, Sat. Nak bila ambil ke ronsang sana. Okay. Nak bila tutup ni. Tudung ni senang bentuk gila. Nampak tak? Okay. Tudung ni yang special ni dia boleh pakai 4 bahagian. Setiap penjuru tu boleh pakai corak tukar-tukar. Leng-leng corak. Nantilah bila buat. Bila tunjuk tutorial dia. Sebab yang ni bila tak kena neck. So, susah sikit nak, nak tunjuk. Okay, lipstick bila tak akan lagi set. Okay, lipstick. Okay. Tudung bawah daripada Duchess by CPG dan juga inner daripada Duchess. Okay, tudung printer ni RM berapa? Bila lupa lah. Tapi dia puluh-puluh ya. Okay, saya tarik yang ni masuk ke dalam. Nampak tak? Tarik duduk dalam, Sat. Saya ambil lipstick bila tak kaki. Karena lipstick saya tak pakai lagi. Okay. Allah buat lorong. Buat lorong lagi. Saat saya nak susah. Okay, nampak tak? Tudung ni senang bentuk gila. Okay. Dia boleh pakai 4 bahagian. Okay. Kalau apa ada tema hijau, pakai kali hijau. Kalau apa ada tema biru, pakai kali biru. Lepas tu kat belakang ni. Kalau pun ada colour, tema grey, pakai colour grey. Dan dia boleh colour. Tu, ada colour. Dia boleh setiap, dia boleh pakai depan belakang dia punya tudung dia tu. Okay. Kita buat macam orang dulu-dulu. Cikgu dulu-dulu. Ui, lama tak buat cikgu macam ni. Ui, lama tak buat tudung ni. Apa takkan lah, tak biasa buat tudung macam ni. No. saya tinggal nak pakai lipstick saja, Sat. Kita tinggal nak pakai lipstick saja. Okay, tudung ni memang cantik, terletak elok ni. Tudung nak cheers ni. Okay, Bella akan buang lipstick Bella. Saya boleh pakai lipstick je. Lepas tu habis. Mana remove, bibir remove tu. Bibir remove. Ay, bibir remove aku dari ni. Bella nak kena pakai bibir remove tu. Okay. Kita buang bibir remove, Sat. Okay,
Tak ada lah pemanis dengan lubang tu lah. Tak, tak, tak. Okay, saya nak lembutkan saya punya bibir. Saya nak remove kotoran dekat bibir saya ni. Haa, dah. Ah, nak teriuk dah, nak teriuk dah. Dia nak ambil kat mama dia tu. Dia nampak mama dia. Kedik tu. Sat, sat, sat. Mama akan lingsik. Lepas tu mama ambil. Okay, nice. Haa. Okay, BCR. Yang ni untuk orang kata apa? Remove segala lip matte ke, eyeliner ke yang berkaitan apa-apa yang waterproof. Ambil letak dia, buang ya. Oh. Oh. Oi, hari ni pecah rekod aku make up 2 jam eh. Ada tak siapa yang stay ni 2 jam dari tadi? Dari tadi yo, nak tengok bila ada tak? Ada tak? Ada tak? Dari tadi dia tengok bila. Cik komen gitu. Aisyah buka lagu apa Aisyah? Memilih stick kan Aisyah Umar? Okay. Mai sayang Mama. Mama pilih stick. Okay, okay, more baby last. Okay, more baby last. InsyaAllah akan release tak lama lagi dah. Okay, kita nak pakai kod. Kod apa nak pakai ni? Okay, bila okay kod ni. Okay, aku release tak lama lagi dah. Tak nak, bila tarik tudung Mila buat ilau-lawa sikit ni. Saya, saya, Elina. Terima kasih Elina. Iloh, Bedi Hidayah. Terima kasih loh. Nia Nuridayu, Alia Umaira. Ya Allah, terima kasih. Okay. Ni colour yang akan release tak lama lagi. Ui, lawanya ya Tuhan. Oh, Allah Akbar. Itu. Ada tak? Dia, dia demam tau. Dia tak pun nak sihat. Oh, dia. Tak pun nak. Oh, kat luang, kat luang. Oi, tu. Siapa ni? Ah. Nampak tak? Lecuk ah. Tu. Macam ni. Lelak Bella, tak lelak pemanis mua Bella. Dengan dilupakan daripada sejak dulu lagi, tak lelak ni. Tak lelak rezeki ni. Wuih, lawa dah wuih. Lawa ni. Demi Bella kami tunggu, terima kasih Noh Alia. Okay, tudung terbaru daripada Duchess YCPG. Tak ada hak juga. Oh. Okay, last kali saya akan spray dengan setting spray, okay ya? Oi, oi. Okay, nice. Ah, nampak tak? Bibi yang segok lah, terima kasih Nur Ain. Sayang-sayang, main Yusof ya? Oh, Yusuf, Yusuf. Mas, sayang mama tu. Sayang mama, merah, sayang mama. Sigok, sanggup tunggu puas hati. Ya Allah, terima kasih, Syasha. Lawa tak mata Bella sini? Tak boleh lain pun lawa, kan? Mas, sayang mama.
Olo sayang mama maka olo sayang mama olo olo sayang mama olo munya yang mama ni apa yuk sayang mama tak sihat sayang mama tak sihat ni oh sayang mama tak sihat ni alo sayang mama tak sihat tu nampak tu nampak tak alo sayang mama tak lagi lagi ha tu alo sayang mama ni nampak tu. Ambut halus lah. Haa, halus dia tu. Dia sudah serdik. Dia bila kita pergi bang, dia pun sekali. Isyak-isyak dengar. Nampak tak? Mama saya, mama saya dekor adik. Ni adik tengok tu, adik tengok tu. Haa, isyak tengok mama, isyak tengok mama. Nampak tak? Ding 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 ding. Jangan serius-serius. Okey, tepuk tak tepuk amat tunjuk kebolehan Yusuf. Okey, tunjuk kebolehan Yusuf. Okey. Okey, tunjuk kebolehan Yusuf. Tepuk amat-amat belalang kupu-kupu cepat. Cepat tepuk amat-amat. Tepuk amai-amai belalang gubu-gubu. Tepuk bagi pandai nak ubah susu. Susu lemak manis santan kelapa muda. Cepatlah. Cepat Yusuf duduk. Cepatlah Yusuf duduk. Okay. Tepuk amai-amai belalang gubu-gubu. Tadi riau sangat ni. Duduk dengan mama sengak. Kan? Duduk dengan mama sengak. Cepat. Tepuk. Jumpa. Tengok tu. Senyum. Hello. Hi. How are you? Tengok ni. Ni tengok muka you dalam live tu. Tengok muka you dalam live tu. Hello. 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 Dik dik dik. Ni. Ayah mama ajak ni. Mama ajak macam ni. Okay. Mbok mbok pi mbok dalam cupak. Mana tikui bunting masuk dalam getah. Oh. Cek. Ini orang ni. Mbok mbok pi mbok dalam cupak. Mana tikui bunting masuk dalam ketiak. Tepuk amai-amai yang belalang kupu-kupu. Eh, tepuk bagi pandai nak upah susu. Susu lemak manis. Ni yang sedap sah. Bukan sedap lah palau ni. Rasa sedap lah palau. Tak, tak rasa panas lah. Ayang sedap lah palau anak ayang. Sedap lah palau dia tak panas sangat. Oh, nampak tu. Oh, no. Jom. Oh, mama dekat gambar dulu. Mama nak dekat gambar lah ni. Mama nak dekat gambar, kan? Mama nak dekat gambar. Okay, ya. Okay, ya. Okay, ya. Ah, jangan bermulut. Jangan bermulut. Jangan bermulut. Allah, kena komok hang. Aduh. Aduh. Sedap pula kena tidur kau ni. Bye-bye. Okay. Ah, Yusuf demam nak buli hakai ni. Aduh, aduh. Allah, Allah. Okay, so bye-bye. Thank you so much yang tengok. Bye, we love you. Oh, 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 oh.